Morning. Pukul 8 baru ada 15 orang. Yang dekat YouTube, okey. Semua dah komen dah. Yang dekat YouTube, bagus-bagus. Mana lagi yang lain? Takkan tak bangun lagi? Yang lain ni semua sihat ke? Yang dah ada kat dalam kelas ni. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Awak semua sihat, alhamdulillah. Saya yang tak apa nak sihat ni. Hasil vaksin dos kedua. Dos kedua lagi kuat lah. Telinga saya membengkak. Kelenjar membengkak. Itulah simptom saya kalau nak demam. Tak apa, kita tunggu kawan-kawan lain. 8-5 minit kita start lah. Ni kalau kelas face to face ni pun yang lain-lain ni semua datang lambat apa? Sambil-sambil tu kita berkudap-kudapan dulu.
Suara saya dengar jelas ke? Jelas je, madam. Jelas, madam. Okay, thank you, Batin. Thank you, Liana. Kat YouTube ada 6 orang. Alhamdulillah, Alia sihat. Siapa yang buka Jimit sambil baring? Tak ada ah. Semua bersedia untuk belajar. Buku dah dapat kan? So, setiap kali you tengok lecture video yang saya bagi kat YouTube tu, awak boleh salin lah contoh yang dah dibincangkan dalam buku, sebab nota yang you dapat tu sama macam yang dalam PowerPoint. Kat Telegram pun 40 orang je yang tengok mesej saya ni. Okey. Boleh ke kita start? Boleh ke? Baca doa masing-masing. Okey, hari ini kita akan masuk chapter baru. Matrices kita dah habis bincang kelas yang sebelum ni. Dan kita dah bincang juga soalan-soalan tertentu daripada missionaries. Dan saya tak nak tekankan sangat chapter 4 sebab you akan ada UPS. UPS nanti kita akan buat revision balik. Macam biasalah. And then untuk chapter 3 and chapter 4. Lepas tu dan chapter 4 dan chapter 3 juga ada dalam assignment. So you kena ace the assignment sahaja. Okay. So lepas tu chapter 3 and chapter 4 settle dah. Tak akan masuk dalam exam sepatutnya. Okay. Because we test you on all levels C1, C2 and C3 already. Okay. So now you are going to move forward with the function and graph. Chapter ni ramai student ni. Sorry. Chapter ni memang majority akan ada masalah lah. Sebab apa? Sebab nak lukis tu selalu salah. Nak cari domain and range pun selalu buat salah. Okay. Saya harap korang semua dah tengok lah at least part 1 untuk function and graph lecture yang pertama. Okay, saya bagi tengah hari semalam kan untuk part 1, untuk part 1. And then malam semalam lepas maghrib saya bagi yang part 2. Minta maaf lah lambat sikit sebab semalam saya memang tak larat langsung. Memang hari Isnin tu lepas cucuk tu memang lena je. Semalam pun duk tahan sakit buat video tu. Tahan sakit tak apa sebab nak demam tu. Saya kalau nak demam memang akan bengkak kelenjar. Tengah bengkak eh. Okay, biasa akan ambil antibiotik tapi sebab dah lepas vaksin tak boleh nak ambil antibiotik. So makan ubat tahan sakit je lah. Okay, so sekarang ni untuk function and graph ni, kalau you tengok lecture yang pertama hanya membincangkan tentang macam mana kita nak tahu itu adakah dia adalah graph atau tidak. Okay, so bahagian definition tu you kena faham.
dan macam mana nak test sama ada it's a graph or not, it's a function or not. Okay, so kita belajar untuk bahagian yang pertama pasal apa? What is function? Okay, saya lambangkan fx ni sebagai biasanya kita akan guna representation of f of x function lah untuk represent function. So fx function ni you belajar kat sekolah siapa yang ambil maths. You belajar relation dalam set. Lepas tu you belajar function dalam chapter 1 form 4. Siapa yang ambil maths lah. Siapa yang tak ambil maths kena make sure you faham betul-betul. Okay, untuk yang ni apa itu function? So you dah belajar sebenarnya function tapi kita tak namakan dia function. Dekat dalam geometry coordinate kita tahu kita ada x, y coordinate. Betul tak? You belajar kan x dengan y coordinate. Ada kan dalam geometry coordinate point-point tu? Belajar. Belajar. So sebenarnya benda tu lah yang kita namakan sebagai function. Setiap nilai x ada couple dia y. Y tu dapat daripada mana? Dia ada satu fungsi ataupun satu relation yang menunjukkan bila kita masuk nilai x, kita akan dapat satu nilai y. Lebih kurang macam tu lah. Apa kaitan dia? Yang kaitan tu lah kita punya function. Contohnya, saya cakap dalam video tu kan, mak saya dengan sepupu saya, apa kaitan dia orang? That is a function between them sah. Relation and function tu lah. Kurang tapi kita panggil function untuk matematik ni. Fungsi dia. Okay. So kalau untuk function, kita kena ada. Kena ada apa? X dengan Y. So X tu datang dari mana? Y tu datang dari mana? So this is a set for X. This is a set of Y. So dalam X ni ada banyak elemen. Contohnya A, B, C. So A, B, C ni adalah elemen bagi X. Kita panggil dia. Semua ni adalah domain. Semua elemen untuk X adalah domain. Kalau Y pula, 1, 2, 3 contoh. Kita panggil semua elemen dalam ni adalah codomain. So ada satu relation, kita panggil dia sebagai F. Fungsi yang mengaitkan domain dengan codomain ni. Okay, let's say A pergi ke 1, B pergi ke 2, C pergi ke 3. Okay. So sekarang ni A kaitan dia 1, B kaitan dia 2, C kaitan dia 3. Okay, kenapa? Apa fungsi dia? Apa yang mengaitkan diorang? Ha, fungsi ni yang menerangkan kenapa diorang terkait ni. So, apa-apa elemen dekat dalam set Y ni kita panggil dia yang ada couple dekat set X ni kita panggil dia sebagai range. So mungkin C ni tak ada kaitan dengan 3. Tapi C kaitan dia adalah 2. So 3 ni tak termasuk dalam range sebab apa? Dia tak ada couple dekat set X. So awak kena tahu apa maksud domain, apa maksud codomain, apa maksud range. Ini baru cakap pasal fx. Nak terangkan pasal function, kita ada tiga cara. Yang ini adalah dalam bentuk apa? Saya pun tak ingat. Tapi kita ada ordered pair, yang ketiga adalah graph nak represent dia. Okay. So, apa lagi yang you belajar dalam function? Selepas tu you kena tahu macam mana nak tentukan dia adalah apa? Function or not. Okay. So apa yang kita nampak kat dalam lecture tu nanti you tengok balik, kita ada vertical line test. Kenapa vertical line test nak tentukan it is a function? Sebab function maksud dia mestilah one to one or many to one function only. Many to one relation only. Okay. Contohnya macam yang ni yang saya buat ni A, B, C ni. Dia adalah many to one. Sebab apa? Y tak boleh, A ni tak boleh ada banyak Y.
dia mesti satu sahaja Y. Okay, so nak tunjukkan you kena guna vertical line test. Betul tak? Macam mana vertical line test tu? Contohnya kita ada graf. Ini graf kita. So let's say this is our graph. Okay, so vertical line test kita tu macam mana? Kita ada pembaris ni. So saya tunjuk vertical. Macam nak ubah dia ni. Okay, so kita buat pembaris. Saya guna warna merah. Daripada negatif infinity, vertikal menegak. Okay, dia menegak. So kita gerakkan dia sepanjang x-axis ni. Okay, gerakkan ke sini. Gerakkan ke sini. So kalau you ada pembaris, you gerakkan pembaris you. Tengok. Graf awak tu ada tak kat mana-mana yang dia cuts through two points? Kalau dia function, it must cut at one point only. Okay, kalau ada kawasan yang dia cut dekat two points, so dia bukan function. Okay, ini dia punya contoh dia. Okay, dalam video lecture tu ada. So, pastikan you faham macam mana nak buat vertical line test lah. Kenapa dia jadi slow sangat ni? Okay ke? Okay, saya tak nak cakap sangat, tak nak cakap banyak sangat pasal ni. Sebab apa? Yang penting sekarang ni, you kena tahu nak lukis dan cari domain untuk function-function. Okay. Ada berapa banyak function kita ada dalam topik ni? Siapa dah tengok video? Takkan tak ada orang tengok lagi video? Dalam video tu saya ada sebut ada banyak function kita akan belajar untuk topik ni. Tujuh kan? Yang pertama linear. Yang kedua kuadratik. So dua tu sepatutnya tak ada masalah, betul tak? Betul. Sebab apa? Belajar kat mana? Sekolah. Kat sekolah dah belajar dah. Linear dah belajar. Lepas tu kuadratik pun dah belajar. Dua function ni sepatutnya you dah tahu nak buat macam mana. Tak ada masalah kalau saya tak ajar pun boleh buat. Bukan setakat at maths, matematik modern pun belajar. Betul kan? Betul. Okay, tak apa, nanti kita fokus satu-satu. Lepas tu yang ketiga, yang benda baru yang you belajar adalah cubic. Yes, cubic function. Okay. Dia kuasa dia makin naik, tapi tak adalah kuasa 4. Ni kuasa 1, x kuasa 1 paling tinggi, kuadratik x kuasa 2 paling tinggi, cubic x kuasa 3 paling tinggi. Yang keempat, kita belajar apa? Square root function. Okay. Square root ataupun set function. Sebab square root is set kan. So saya boleh panggil set jugalah. Lepas tu yang kelima. Absolute values. So you guys ada idea kan absolute values function macam mana?
Sebab kita dah belajar pasal absolute equation, absolute inequality dekat chapter 2. So, yang kelima, absolute values. Yang keenam, reciprocal function. Reciprocal ni, saya tak suka sangat. Tak payah fokus sangat, tak apa. Tak boleh. Kena fokus. And last one, ini special sikit. Piecewise. So, nak buat piecewise function, you kena tahu nak buat 1 sampai 6 punya function. Kalau tak tahu nak buat 1 sampai 6 function, you tak boleh buat piecewise function. Boleh? Okay. Untuk setiap jenis function ni, apa yang you kena tahu adalah first kali, domain. Yang kedua, range. Yang ketiga, graph. Okay. So, how to find the domain, how to find the range, how to sketch the graph. Okay. Untuk domain, saya cakap sesiap lah. Maksudnya semua orang dah tahu kot. Domain. Untuk linear, sentiasa daripada negative infinity sampai infinity. Untuk cubic pun, untuk quadratic pun daripada negative infinity sampai infinity. Untuk cubic juga daripada negative infinity sampai infinity. Satu lagi yang mana? Absolute values juga daripada negative infinity sampai infinity. Okay. Tapi yang lain-lain ni ada syarat dia. Macam square root, domain dia kita kena cari di mana everything under the square root AX plus B mesti positive. Kenapa positive? Sebab kalau kita ada negatif nilai dalam square root, kita tekan calculator jadi undefined, tak ada nilai. Okay, so we have to make sure the function is defined, boleh digunakan. So kita kena pastikan ada nilai lah bila kita tekan calculator tu. So bila ada nilai, bila dekat dalam square root tu semuanya positif nilai dia. Nilai dia positif. Okay, sebab itulah square root basic general form dia. General form untuk square root fx equal to square root of ax plus b. But maybe we have plus d kat sini. A constant d. Boleh jadi juga. Tapi apa-apa pun yang bawah square root ni mesti positif. So bila ax plus b is more than or equal to 0, x akan jadi apa? Bergantung kepada nilai A. Kalau nilai A positif lain, bila nilai A negatif lain. So you just write down this statement, this inequality, and you find out what is the range, the domain for X. What is the value of X? The set value of X. Okay? Tak payah nak hafal-hafal kalau A negatif macam ni. Kalau A positif macam ni, tak payah. You buat sendiri ni. You dah buat dekat chapter 2, so you buat sendiri. Okay, itu untuk square root. Yang lain-lain semua negative infinity to infinity. Tapi kalau untuk reciprocal yang satu lagi ni, domain dia macam mana? Domain dia macam mana? Sebab basic general form dia adalah 1 over x. Okay, kalau dalam sains dia akan belajar advance sikit, dia akan tulis 1 over ax plus b. So, everything in denominator. Function ni hanyalah boleh digunakan kalau kita tak bahagi dengan kosong. Kan? 1 ataupun 5 ataupun 6 ataupun 7, 10, 1000 bahagi kosong ada nilai tak? Tak ada. So, domain untuk reciprocal function ni yang kat bawah mesti tak boleh sama dengan kosong. So, bila X tak boleh sama dengan kosong, nilai lain tak kisah. Maksud dia, nilai dia semua boleh. Maksudnya, dia real number tapi tak nak kosong. Sebab tu dalam nota dia akan tulis
real number except for zero. Okay, real exclude the zero element. Okay, ataupun satu lagi cara nak tulis dalam bentuk interval form dia adalah negative infinity up to zero. Zero tak termasuk, sebab tu kita buat round bracket. Union start balik pada zero to infinity. So zero je yang tak termasuk kat sini. Okay, eh? Okay, untuk piecewise dia bergantung pada soalan yang diberikan. So kita kena tengok lah. So biasanya kalau piecewise domain dengan range, kita tengok dari graf. So kena ada graf dulu baru kita boleh cari domain dengan range dia. Okay, settle bab domain. Untuk range pula, domain ni cakap pasal nilai X yang kita boleh gunakan dalam function tu. Kalau range adalah apakah nilai Y yang kita akan dapat selepas kita masukkan nilai-nilai X tu. Okay, kalau you perasan dalam contoh, dalam cara nak mencari range, semuanya dia akan jadikan Y sama dengan fx, lepas tu last kali X sama dengan function in term of Y. Betul tak? Okay, lepas tu dia akan tengok dekat fy ni macam mana nak bagi X ni define. Okay, tapi ada setengah-setengah. Wait, pasal apa tu hitam? Okay, ada setengah-setengah function, jenis function yang kita tahu dah. Domain dengan range dia sama. It's real number. Okay, contoh dia apa? Function mana yang range dia adalah from negative infinity sampai infinity? Untuk linear, samalah negative infinity sampai infinity. Cubic pun daripada negative infinity sampai infinity. Yang lain-lain, tak tahu lagi. Kita kena cari. Okay, kalau macam quadratic, okay, kita fokus pada quadratic kejap. Kalau quadratic, macam mana nak tentukan dia punya range? Apa kita kena buat untuk cari range bagi quadratic? Completing the square. Okay. Bila completing the square, you kena practice lah. You kena buat completing the square, CTS. Saya buat short form kat situ. Bila you buat completing the square, lastly you akan dapat dalam bentuk A of X plus B over 2A square minus B over 2A square plus C. Okay. So kalau you tengok dalam general form untuk yang dah complete square daripada apa? Yang you belajar kat sekolah dulu, dia akan jadi dalam bentuk A of X minus H square plus K, di mana H K is your minimum or maximum point. Okay, maksudnya apa? H ni sebenarnya sama dengan apa kalau kita dah complete square? It's equivalent to negative B over 2A. Okay, negative B over 2A. So K, K ni saya tak nak tunjuk lah. So you K, you sub je. Sub H dalam fx. Tak payah hafal lah. Buang masa nak hafal tu. Tapi you tahu minimum point untuk X adalah, X coordinate adalah negative B over 2A. Okay. So macam nak tahu dia minimum ke maksimum? You tengok pada nilai A. Ataupun yang asal fx sama dengan AX squared plus BX plus C.
Kalau A dia adalah positif, maksud dia senyum. Betul tak? Kalau A dia negatif, maksudnya dia adalah masam. Bila senyum, kita ada maksimum ke minimum point? Minimum. Minimum. Okay, minimum. Kalau dia masam, dia ada? Maksimum. Maksimum. So, kalau A is more than zero, positive, it's a small function. So, range dia akan jadi apa? Small, so minimum kan? So, nilai Y dia adalah paling minimum dekat nilai K. Betul tak? So, nilai Y yang lain akan berada di atas K. That's why it's starting from K to infinity. Tapi kalau A dia less than zero, so dia masam. Bila masam, kita akan ada apa? Bila masam, yes, maximum. So nilai K kat sini adalah yang paling tinggi. So yang lain-lain mesti bawah daripada K. That's why range dia adalah daripada bukan K ke infinity tapi negative infinity sampai K sahaja. Okay? Boleh tak kalau nak cari range daripada graf? Korang tiada dah buat graf kot untuk kuadratik. Sekejap, sekarang ni korang dengar tak suara saya ke bising? Dengar suara ibu? Tak, tak dengar bunyi hujan. Tak berapa jelas lah hujan. Suara saya lagi jelas ya? Ya. Okeylah kalau macam tu. Okey. So sekarang ni, kalau kita soalan tu minta find domain and range, hence find the sketch the graph. So you kena jawab dulu domain dengan range baru you boleh guna graph. Tapi kalau dia tak cakap apa-apa, you boleh je nak buat graph dulu untuk tentukan range dia. Tak ada masalah. Nak cari range boleh je nak guna graph method. Okay. So ini untuk quadratic. Nak cari range untuk quadratic. Okay. Kita dah settle dah untuk quadratic, dah settle dah untuk linear. Yang tak settle lagi, cubic pun dah settle adalah square root. Okay. So nak cari yang lain-lain ni, saya rasa baik saya fokus pada setiap satu function dulu untuk apa? Untuk lukis graf. Okay, linear rasa-rasa ada masalah tak nak lukis graf? Linear senang kan? First step you cari apa? You cari X and Y intercept. Betul tak? When X equal to 0, Y equal to what? When Y equal to 0, X equal to what? So you akan dapat point kat sini. X dengan Y. So you plot dekat graph. Let's say kita dapat 0 and 3. Kenapa Y sini? Sorry. Silap. Ini adalah X lah. Okay. This is your Y. 0Y. Dekat paksi Y. Buruk no saya lukis graf pun. Minta maaf lah. Okay, saya buat elok-elok sikit. Okay, paksi Y. Paksi X. Lepas tu baru kita fokuskan dia. Nampak besar sikit. Okay, so sekarang untuk Y intercept, kita ada 0 and Y. So let's say this is the value of Y. So the point is here. 0X and YY. Okay, so this is one point. Another point is
when x 0, so let's say this is your x, x kat mana-mana pun tak kisahlah. So let's say this is your x and then with 0 y, so another point. So lepas tu you buat apa? You guna pembaris sambung kedua-duanya. Okay? Macam mana nak betulkan dia punya degree ni? Saya tak reti lah. Siapa pernah guna whiteboard ni? Tak maulah. Saya guna pembaris tangan saya je lah. Jajang. So this is our fx lah. Sambungkan dua titik tu. Sebenarnya kalau tak cari intersect pun boleh je. You ambil je apa-apa nilai and then sambungkan dua titik, you lebihkan. And then jangan lupa label dia adalah fx sama dengan apa-apa. Okay, so general form untuk linear, fx is equal to ax plus b. So ax plus b is here. Jangan lupa label intercept tu lah. Ini untuk linear. Simple kan? Okay, nak lukis graf untuk kuadratik. Kat sekolah dulu buat macam mana? Siapa ingat nak lukis graf kat kuadratik zaman sekolah? Tak ingat dah ke? Kalau you tengok video, saya ada cakap kat situ. First kali, you buat apa? You cari semua intercept when x equal to 0, when y equal to 0. Betul tak? Cari intercept jugalah macam dalam linear. Okay? Tapi kalau untuk saya, first thing saya akan buat adalah saya akan cari basic shape. Basic shape. Macam nak tahu? Kita tengok nilai A. Kalau nilai A lebih besar daripada kosong, smile. Kalau A less than 0, it will be set function. So bila nak lukis tu kita tahu dah bentuk dia lebih kurang macam mana. Lepas tu kita carikan intercept. So intercept. So kita ada bila x sama dengan kosong, y sama dengan apa. When y equal to 0, x sama dengan apa. Okay, so you akan dapat point, point. Dan untuk y sama dengan 0, mungkin kita akan dapat 2 point. Ha, so kena carilah ke semua point tu. So dah ada intercept, apa you nak buat? Nak cantik lagi, kita cari apa? Minimum or maximum point. Okay, bila dah tahu, so you boleh plotkan dia. So plotkan yang keempat adalah plot all the points. Okay, bila you dah plot, so you boleh sambungkanlah graf tu. So let's say this is our graph. And then kita ada smile function ataupun set function tu. So let's say kita ambil set function. And then dia ada intercept dekat, kalau y when x equal to 0, dia ada intercept dekat 2. So satu point dekat sini. Okay. And then dua kosong. Kosong dua. Sini dia ada intercept dekat negatif dua kosong dengan lima kosong. Empat kosong. Empat kosong. So dia ada dekat negatif dua dengan empat. Okay. So ada point dekat sini, ada point dekat sini. Lepas tu maximum point dia bila kira-kira-kira kita dapat satu, tiga contohnya. So where is one? Where is three? This is three. So this is the maximum point. So kalau you perasan nombor dia, oh, bentuk dia basic shape adalah set, kan?
So dia sambungkan ke semua titik ni. And then dia akan turunlah kat situ. Dekat maksimum, selepas maksimum dia mesti turun. Ha, buat graf tu elok-elok sikit. Macam buruk je. Bayangkanlah ya graf kita macam ni. So mesti maksimum dia dekat 1.3. Lepas tu dia turun balik. Sebab dia set macam tu. Contoh ah. So kita kena tahu basic shape dia. Lepas tu cari intercept. Lepas tu minimum atau maksimum dia. So minimum dengan maksimum, saya suggest you cari terus H dia sama dengan negative B over 2A. Dapat H, awak boleh cari K dengan gantikan balik H yang you dapat tu ke dalam function asal dia. Boleh ke? Okey tak ni? Okey. Okey. Okey, ada yang tanya dalam tu bila kira-kira dapat nilai tak sama. Okey, dalam graf bukan tak sama. Kenapa saya bundarkan dia ataupun sebab senang nak lukis kan? Tapi kalau dalam sebenar you kena dapatkan nilai yang betul-betul lah, yang tepat ah. Okey, ini untuk kuadratik. Okey, kuadratik kat sekolah dulu dah belajar dah. Saya recall balik saja. Okey, kita sambung yang seterusnya untuk cubic function. So kalau untuk cubic function, okay, ini cubic function kita. Macam mana nak lukis graf untuk cubic? Okay, cubic kita ada dua je jenis graf. Okay, sama ada positif AX cube ataupun negatif AX cube. Okay, kalau kita tengok cubic function kita, bentuk dia apa? General form dia. General form dia adalah fx sama dengan ax cube plus bx square plus cx plus d. Okay. So nilai a ni yang memberi peranan penting untuk bentuk graf tersebut. Okay. Kalaulah A dia lebih besar daripada kosong, graf dia mestilah menaik. Betul tak? Sebab dia positive value. So graf awak akan jadi naik bukit macam tu. Tapi kalau A dia negatif, graf awak mestilah menurun. Okay. Sekarang ni ini graf directly fx equal to x cube, positif x cube ataupun 2x cube boleh, 3x cube boleh sebab positif. Dia still akan intercept dekat origin sini. Kalau yang B pula, fx ni dia sama dengan negatif x cube. So dia ada negatif kat depan tu sebab tu dia turun. Okay. Kalau dia ada graf lain macam mana nak buat? Ha. Apa yang you perlu buat? First step, you tentukan basic shape. This is basic shape ya. Basic shape, you dah tahu dah. Kalau A besar kosong, A negatif less than kosong, macam mana. Yang kedua, you cari X and Y intercept. Sama je. Bila dah cari X and Y intercept tu, you terus lukis lah. You plotkan and then you lukis. Step yang ketiga still sama. Plot all the points. Boleh? Biasanya cubic ni tak bagi susah-susah lah untuk awak. Level awak tak, dia tak bagi susah sangat. Okay. Okay. So, ini untuk cubic. Kita move to the next type of function, which is the square root function. Okay. Square root function ni kita tak bincang lagi nak cari range dia macam mana kan? Macam nak cari range untuk square root?
Okay, since daripada domain kita tahu everything under the cert should be more than equal to zero. Okay, saya letak general form untuk function square root ni adalah square root of AX plus B and then kita ada additional plus D. Okay, ya? Saya nak guna yang ni. Lepas tu, domain dia everything under the cert should be more than or equal to zero. So kita akan dapatlah nilai X ni besar daripada kosong ataupun besar daripada B over A ataupun tak macam mana. Okay. Tengok pada nilai. Okay. So lepas tu nak cari range dia macam mana? So nak cari range dia because we know that AX plus B is always positive means that the square root of AX plus B pun always positive. Betul tak? Ha, kita square rootkan both sides, square root of zero pun still square root of zero, still zero. So tak ada perubahan sign di sini. Lepas tu kita punya matlamat adalah nak jadikan expression ni ke dalam bentuk buat function fx kita ni. Okay, so apa yang tak ada, kita perlu tambahkan d untuk kedua-dua. Sebab nak jadikan dalam bentuk ni kan. So we adding up d on both sides. So ax plus b plus d and the right side also. Jadi 0 plus D lah. Okay, kita buat tambah D sebab apa kita nak jadikan dia dalam bentuk fx. So this is actually our fx which is kita represent dia sebagai y. Betul tak? So y is more than or equal to 0 plus D which is D. So kita punya domain ni apa? Kita punya range ni sebenarnya apa? Nilai y dia mesti lebih besar atau sama dengan D. So what is D? We don't know what is D tapi we know what is the value of D. So the range for this one should be starting from D to infinity. So kalau you tengok atas graph, atas number line, this is D kan. So D and to the right. So above D. So it should be up to infinity lah. So ini range kita. Tapi kalau tak ada plus D, dia terus kosong. Directly this Y is more than or equal to zero. Ikut function tu. Okay, tapi saya letak D tu sebab kemungkinan akan ada D. Kalau tak ada D, tak payah tambah apa-apa lah. So, dia akan jadi kosong je lah situ. Okay? Boleh ke? Boleh. Okay, lepas tu macam nak lukis graf square root ni? Step dia special sikit untuk square root. First step apa? Dalam lecture part tu, kalau siapa yang tengok, tahulah. Macam nak lukis square root. Kita punya step first kali adalah. Apa dia? Kalau saya, saya terus cari dia punya vertex ataupun. Vertex lah. Sorry, bukan vertex lah. Saya akan cari dia punya crit apa aja pun tak betul critical point. Okay, so critical point. So critical point dapat macam mana? Daripada domain dengan range. Okay. So nilai yang you dapat dekat domain dengan range atas tu adalah critical point dia. Okay. So bila you cari AX plus B, X kita tu dia sama ada from X to infinity untuk domain kan nilai ni ataupun from negative infinity up to that value X. So nilai X ni yang akan jadi critical point awak. And then kalau untuk Y, nilai D ni akan jadi critical point dia. Bukan X lah saya tukar. Takut you confused. Dia kalau kita kirakan kat sini.
Bila guna pemadam dia, dia dragging. Okay. So, dia akan dapat negative B over A. So, negative B over A ataupun negative infinity up to negative B over A. So, nilai critical point dia adalah negative B over A. Okay. So, point ni adalah critical point. So, you plot dia. Lepas tu, dah plot, you buat apa? So, let's say this is your graph. Kenapa tak nak hilang blue pen ni? Okay, so awak akan ada critical point. Let's say the critical point is here. Okay. Kat sini, negative B over A untuk nilai X. Sini adalah nilai Y awak, which is D. So, this is critical point. Lepas tu, yang kedua, you kena tengoklah direction dia. Direction dia. Nak senang, you tengok dekat sign dia. Kan fx kita sama dengan square root of ax plus b plus d. So, a ni positif ke tak? Kalau positif, dia akan gerak ke kanan. Kalau negatif, dia akan gerak ke kiri. Lepas tu, kita tengok dekat depan square root ni, dia positif ke negatif? Depan set, dia positif. Okay, sign dia positif kat sini. Okay, sign dia positif. Set dia positif, so dia akan pergi naik atas. Tapi kalau depan set dia negatif, dia akan pergi ke bawah. Okay. So dia akan pergi, ada empat jenis graf lah. Sama ada ke kanan dan ke atas. So graf dia akan jadi macam ni. Ataupun ke kiri. Ish lah. Hai. Ke kiri dan ke atas. So, graf dia akan jadi macam ni. Ataupun boleh jadi dia ke kanan dan ke bawah. So, graf dia akan jadi macam ni. Ataupun last sekali dia daripada ke kiri dan juga ke bawah. So, graf dia daripada critical point akan pergi ke sini. Okay. Ini salah satu cara dia. Tapi you nak kena hafal kan? Satu lagi cara, you tengok pada domain dengan range dia. Boleh ya? You akan nampak benda ni kalau you lepas ni you try lah. Okay, you kena try buat benda ni. Kalau tak buat, memang tak akan nampak. Okay, sampai square root function. Boleh sambung lagi kah? Ke dah tepu? Boleh. Kalau tak, kalau ikutkan, saya nak you guys try buat satu soalan nombor satu sampai soalan nombor empat. Sebab tu semua soalan linear, soalan kuadratik, kubik dengan set function. Okay. So, satu sampai nombor empat. Dah try buat belum? Sempat dah? Sudah. Host orang je rendah. Yang lain?
Baru sampai nombor 3. Baru sampai nombor 3. Oh, laju juga. Sebab apa? Sebab dah tengok baru sampai nombor 3. Okay, tak apa. So, sekarang ni saya nak semua orang buat dulu tutorial 1 sampai 4. Boleh? Boleh. Boleh. Okay, 1 sampai 4. Pukul... And then, lepas tu, saya nak korang hantar soalan tutorial dekat dalam Telegram lah macam biasa. Boleh? Soalan apa? Soalan apa tu baru nak bagi tu. Soalan mana saya nak you guys hantar soalan nombor 2C. And then nombor 3 ni A dengan B sama kan? Betul tak? Soalan A yeah. Sama kan? Nombor 3 3A and lastly number 4C. Okay, tolong ya buat kalau boleh buat dalam satu kertas, satu gambar saja. Kalau tak boleh, you buat dalam kertas-kertas lain, you tahu kan macam nak convert dia dalam bentuk satu gambar. Kalau telefon saya boleh nak buat tukar, kita pilih gambar and then make into one picture. One PDF pun boleh. Contoh dia PDF lah boleh. Ataupun you buat collage. Dalam telefon you mungkin boleh buat collage, you boleh buat collage lah. Tak pun you ambil gambar-gambar-gambar. Jadikan PDF pun boleh lah. Kalau banyak kertas. Preferable kalau you buat dalam satu kertas lah, satu gambar aja. Boleh ya? Saya akan bagi tempat komen macam biasa. Soalan 2C 3 A dan 4C. Di AT09. Di AT. Satu kosong. Okay, so nanti you tengok, you hantar je kat situ. Sebelum pukul 10 boleh? Cepat kan? Boleh, madam. Okay. So, saya tak bincang lagi. Next class, saya akan bincang. Ada beberapa soalan saya akan bincang untuk sampai nombor 4 ni. Dan kita akan sambung nombor yang kelima lah. Function yang kelima. Absolute values function. Reciprocal function dengan piecewise function. Okay. Chapter ni penting tau. Sebab apa? Masuk dalam part B exam nanti. So, soalan boleh tanya macam-macam lah sebenarnya. Untuk chapter ni. UPS masuk juga tapi dalam part B exam pun masuk juga. Sama macam chapter 1 and chapter 2. Okay? Ada soalan tak nak tanya? Tak ada. Tak ada? Kalau tak ada... Bolehlah nak leave ke
So try buat kerja masing-masing. And then saya dah upload assignment individual awak dekat dalam GC. Okay. Dalam GC, assignment individual. So markah dia total marks is 45 ah. Individual assignment. Nak contoh tempat lain. Okay. Individual assignment ada di dalam GC. Due date dia adalah 8/9/2021 4 PM. Okay. Please ah, tolong siapkan. Boleh buat dalam kertas apa-apa. Tak kisahlah you nak guna foolscap paper ke, A4 paper ke, buku kecil awak ke, tak kisah. Yang penting menggunakan pen. Sebab apa? Pensel mungkin tak nampak. Bila tak nampak mungkin saya tak perasan nak bagi markah kat situ. Okay, dalam exam pun memang kita akan guna pen lah. Kecuali lukis graf apa semua. Okay, lepas tu apa yang you, saya nak buat, you kena convert semua dalam PDF. PDF, siapa yang ada kamera, mungkin handset yang latest ke apa ke, terkini ke, dah updated ke Android 11 kan, you boleh just highlight gambar-gambar you nak buat, you tukar dalam bentuk PDF. Itu melalui gallery. Ataupun you boleh gunakan cam scanner. Ataupun you boleh tengok Telegram, how to convert picture into PDF in Telegram. Telegram pun boleh tolong buatkan untuk awak. You boleh try Google lah, try search macam mana nak buat semua tu. Kalau ikutkan korang mesti lagi advance kan nak jadikan dia PDF. Saya tak nak gambar kali ni, mesti satu PDF sahaja. Satu PDF sahaja. Okay, saya nak komen senang nak tengok situ. Boleh ke? Okay. So, bolehlah buat sikit-sikit. Lama-lama di bukit lah. Okay, individual assignment, total marks is 45 marks. So, this will give you 10% of overall PSPM lah. Markah grade awak, 10%. Padahal-padahal korang buat kan, soalan ni tak susah sangat pun. Walaupun C3 bagi saya tak ada susah mana pun. You boleh buka buku lagi nak buat individual assignment ni. Kalau macam UPS tak sempat nak tengok buku. Okay ya? Okay, so that's all for today. See you guys next week on Sunday lah. Boleh? Boleh. Boleh, Madam. Okay. Boleh. Okay, thank you class. Nanti alert ya, saya akan ada, saya akan bagi announcement dekat dalam Telegram, nanti you guys alert ah. Okay, bye. Okay. Okay. Bye, madam. Thank you, madam. Thank you. Thank you, madam. Okay. Thank you, madam. Thank you, class.